السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan hai semua, terima kasih kerana anda sudi singgah ke channel saya. Okay, ini adalah video arahan 3D modeling terakhir dalam kategori creating, iaitu sweep. Sweep ni kalau dalam bahasa dia, kita nak sapu lah. Kita nak sapu objek tu. Jadi dalam AutoCAD ni, arahan sweep tu kita nak buatkan satu profil 3D mengikut laluan-laluan ataupun pas-pas yang kita buat, supaya objek tu mengikut laluan shape yang kita buat tu. Jadi macam mana penggunaan sweep ni, jom kita pergi ke AutoCAD. Kita pergi ke arahan yang terakhir dalam kategori basic untuk modeling, 3D modeling, iaitu sweep. Sweep ni kita nak sapu lah. Sapu mengikut laluannya. So, dekat sini saya ada satu objek. Saya nak sweepkan dia mengikut laluan yang saya buat ni. Okay, laluan yang saya buat ni. Jadi, saya ambil untuk arahan ni ataupun untuk ribbon, anda boleh ambil dekat sini. Sweep dia. Macam bentuk S tu. So, ataupun anda nak menggunakan short command dia, anda boleh menggunakan SW. SW, enter. Saya klik. Enter. Lepas tu saya klik objek. So, nampak? Dia akan jadi separuh. Sebab apa dia tak sweepkan sampai habis? Okay, dekat sini, saya undo balik. Dekat sini, anda perlu cantumkan profil ni menggunakan kaedah J for join. Ataupun arahan J. Saya ambil J for join. Saya select dua objek ni. Dua profil saya tu. Okay, enter. So, sekarang bila saya klik, nampak dia dah bercantum. So, barulah saya boleh sweepkan dia. Saya ambil SW, enter. Okay, dia kata suruh tanya objek. So, saya select objek, enter. So, dia ada align, base point, scale, apa twist semua ni. So, selalunya kebanyakan arahan tu jarang digunakan pakai lah. So, saya gunakan keadaan yang biasa digunakan pakai. Iaitu terus saja select profile tu. Saya select profile tu. So, dia akan sweepkan dia punya objek tu mengikut laluan ataupun pas yang kita buat tu. Okay, and then kat sini pun sama juga. Kalau ada anda dah ada spline, buat spline pun boleh. Macam tadi yang bawah ni saya gunakan circle, lepas tu saya joinkan dia lah. Kalau gunakan spline, objek anda berkotak pun dia boleh sweepkan dia ataupun dia boleh sapukan dia lah. So saya ambil SW, enter. Sorry, SW, enter. Saya select objek, enter. Saya terus select dia punya pas tu, laluannya, klik. So dia akan ikut laluan kita tu. So, yang ni pula sama juga. Kalau anda ada bentuk macam ni, bentuk yang cakap apa, piping kan, anda boleh buat macam ni. Dia ada tajam macam ni, dia ada radius dekat sini. So, anda boleh ambil SW, enter. Saya klik objek dulu, enter. Lepas tu saya klikkan laluan dia, klik je. So, dia akan ikut, nampak. So, saya tukar dia punya realistic, visualize dia kepada realistic. So, nampak dia punya laluan-laluan dia tu. Okay, laluan dia. So, ini saja penerangan saya mengenai sweep. Mudah saja. Yang penting anda kena ada laluan dia lah. Anda kena ada laluan dia. Jadi, saya harap adalah sedikit manfaat ilmu daripada video saya ni untuk anda yang menonton. Jadi anda suka dengan video ni, jangan lupa like, komen dan share. Dan macam biasa, sekiranya anda ada pertanyaan, komentar dan kritikan, dan boleh saja ajukan perkara tersebut di ruang komen. Kiranya ada pertanyaan, insyaAllah saya akan cuba jawab sekadar kemampuan dan kefahaman saya. Jadi saya akhiri video ini dengan Assalamualaikum. Bye-bye.